Saya datang hari ini untuk melakukan majlis pecah tanah projek pembangunan bersepadu orang asli Aman Jaya di kawasan Kampung Bawong ini, dan ia adalah lanjutan daripada kehadiran yang amat berhormat Perdana Menteri kira-kira setahun yang lalu bagi melaksanakan satu lagi projek yang penting bagi pembangunan masyarakat orang asli, di mana satu projek pembangunan bersepadu yang melibatkan pelbagai agensi dan juga institusi, termasuk juga bagi tujuan-tujuan kegiatan ekonomi. Tiga komponen ini menjadikan kampung ini adalah antara kampung contoh bagi tujuan pembangunan bersepadu yang melibatkan sekolah, melibatkan masjid, melibatkan klinik, jalan raya, dewan orang ramai, pusat komersial. Dan pusat komersial ini juga adalah bagi meletakkan semua hasil-hasil produk mereka. Selain daripada itu juga akan diwujudkan pusat pentadbiran yang akan mempunyai kapasiti untuk menampung jabatan-jabatan yang strategik yang mempunyai kepentingan dengan masyarakat orang asli, termasuk juga seperti jabatan pendaftaran dan lain-lainnya. Ini adalah hasil daripada pelaksanaan yang dilakukan oleh pihak EPU, manakala agensi pelaksana pula adalah pihak JKR. Jadi dan jumlah keseluruhan untuk pengetahuan adalah sebanyak 107 juta ringgit. Ia dipecahkan kepada dua fasa. Untuk tahun ini melibatkan peruntukan sebanyak 58 juta ringgit. Kita juga mengharapkan akhirnya kawasan perkampungan orang asli daripada Kampung Bawong sampailah membawa ke yang last kali ke Kuala Lumpur. Saya fikir kalau kita nak sampai ke Kuala Lumpur dari sini lebih kurang 4 jam. Kalau tak silap saya.